Lepas tu ni datang apa? Ya betul ni aku buat video ni. Finally here. Hai, selamat datang kembali bersama kita Cik Diana dalam kupu-kupu terbang. Hari ni sebenarnya I ada benda baru yang I baru beli. Since that benda ni baru je kat Malaysia, baru je sampai, I nak share dengan you all lah. Kita kan one stop center gitu. Okay, semalam lah I beli Sony digital camera ZV-1. Kalau you tengok dekat kotak ni dia ada Ziz ke sebut dia? Ziz punya ni dia ada 4K, ada wifi. Kita tengok dekat dalam box dia ada apa? Panduan macam mana nak guna. Teng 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 teng. Warna putih. Datang dengan dua color, satu warna hitam, satu warna putih. Tapi yang warna hitam tu biasa punya lah. Saya pilih warna putih sebab nampak comel gitu kan, especially orang perempuan. And then dia ada kepala arnab dia. Bulu-bulu ni, ini untuk basically untuk mic lah. So bila dia bubuh macam ni. Cantik kan? Cantik kan? And then benda ni actually dua jenis tau. Satu lagi yang ni harga dia 3,000 lebih, murah sikit berbanding dengan lagi satu yang dia kata pro sikit. Tapi yang tu about 5,000 plus. Okay. Tapi yang ni dia punya compare with that one, bila you especially you nak tangkap gambar, dia akan autofocus. Dia fokus dia cepat sikit. So that's the reason why I choose this one. And then lagi satu, kalau especially macam I perempuan kan, I macam nak tangkap gambar macam tu, gitu cantik. Nampaklah view dia sikit kan berbanding dengan kamera saja. Kalau you tengok Sony tak banyak yang ada macam-macam color. Tapi untuk this one, dia actually ada JV with World Breast Cancer. So basically whatever you bought from this model, what color, RM50 dia orang akan donate to women breast cancer. Bila kita beli set ni, dia akan datang sekali dengan 60GB punya memory card. I juga beli shooting grid with wireless remote commander. Bukan askar commander ya. Cuba tengok apa yang ada kat sini. Kalau you suka buat vlog ke whatsoever kan, and then kalau you pergi travel, you nak buat short video ke, so senang lah. Tak perlu dah nak suruh-suruh orang kan tolong tangkap gambar lah whatsoever. Sebab macam I, kalau I pergi travel seorang-seorang, I need tripod, I need my camera. So senang untuk I tangkap gambar. Ni pun ada wireless tau. Maksudnya kat sini, daripada kamera ni, you boleh terus file yang you tangkap, video ke gambar ke, terus pada laptop you. Sini kalau you nampak, dia ada mic, dia ada mati untuk charge lah, and then ada HDMI. So basically you boleh masukkan sini daripada kamera ni terus kepada TV you. Ni orang panggil apa, shooting grid tau. Dia boleh buka. Example you nak buat macam ni ke, you know, shooting guna macam tripod lah, tapi mini tripod. Okay, dekat grid ni dia ada foto untuk tangkap gambar, movie tu untuk buat video, okay. And then dia ada lock dia. So senang lah, tak tertekan-tekan ke whatsoever kan. Zoom in, zoom out, dah boleh juga kat sini. Sometimes leceh nak edit guna laptop, betul tak? So you prefer untuk edit you guna you punya phone. So daripada kamera dia, kalau you tangkap gambar guna kamera ataupun you ambil video daripada kamera ni especially, you boleh je directly transfer all your file daripada kamera pergi dekat phone. And then you boleh buat kerja you dengan senang sekali. Kat mana-mana pun you boleh buat kerja. Tak payah nak bawa laptop ke hele, you know, nak kena transfer tu, nak transfer pergi hard disk whatsoever, tak payah. Easy. Masa saya beli kamera ni, dia ada early bird promotion tau. So mana-mana je you boleh pergi dekat Sony Malaysia, mana-mana outlet, dia ada promotion early bird. Harga dia RM3,399. Okay, I dah go through tengok kita punya kamera ni. Satu, benda ni flexible, which is you boleh pusing untuk you buat video, and then you boleh buat macam turn to 180 degrees juga dalam masa yang sama.
Okay, you boleh tutup macam ni, you boleh adjust. Okay, and then okay, kalau you tak nak guna, you boleh macam ni je tutup macam tu. At least you punya screen takkan tercalar lah. Alright, so kita go through apa dia punya function ya. Kalau you tekan dekat dia punya mode dekat sini, dia punya ada a few function tau lah. This one yang untuk blur punya function. Okay, and then dia ada video, intelligent video, normal video, nak buat untuk sport ke, and then you want to capture the environment macam natural punya ni lah, landscape ke whatsoever, dia ada panorama juga. This one menu exposure, macam example bunga api kan, you nak shoot untuk yang long exposure punya environment. Yang ni yang shutter priority, maksudnya macam you nak tangkap awan ke, air terjun ke, dia ada dekat sini juga. And then itu dia punya dekat mode side. If let's say you go to the menu, okay, kat sini dia ada tulis dia ada camera 1, camera 2. Okay, dalam camera 1, camera 2 pun gambar dia actually you boleh save untuk file format ataupun normal JPEG punya format juga, quality image, semua benda lah. Alright, and then untuk dia ada camera 2 juga pun sama juga. And then tengok apa yang ada sama dengan camera 1. Okay, kalau you masuk dekat sini network 1, you basically boleh macam saya cakap awal tadi, you tekan je kat sini, you boleh send all your your picture ataupun you punya video kepada you punya smartphone. Tapi of course you kena ada apps. Yeah. You pergi dekat you punya Google Store tu, dekat kotak ataupun dekat dalam brochure tu dia ada tulis siap. You just scan, dia akan directly link to this application, Imaging Age. Okay, I dah download dah, baru je tadi download. So you know, okay, start. Alright, so basically from you boleh control ni, example kita nak takat gambar kita punya piano ni lah. Okay, I boleh takat gambar kat sini je. So very nice kan. And then example dekat apps ni you boleh view terus you punya image yang you takat daripada kamera. So it's nice kan, you tak payah-payah nak transfer guna USB ke whatsoever. Guna app ni terus all the info, all the gambar ada dalam tu siap-siap. Easy peasy. Walaupun orang yang bodoh IT macam I pun tahu guna, you all mesti pandai guna, right? And then kat sini you boleh send to your computer juga, view on TV, ya, the PC, remote, airplane mode, semualah. Okay, yang ni normal lah untuk playback. Then you pergi dekat bridge case ni, you boleh control you punya brightness apa yang you nak. Okay, volume setting semua. And then you boleh buat your own folder lah kat sini basically. Okay, and then the beauty part about this thing ya, we go back. Example, you pergi dekat gambar, you pergi dekat menu, dia ada beauty effect. Okay, especially untuk orang-orang perempuan whatsoever kan. Sekarang semua nak beauty, tak payah nak makeup you. So beauty effect, you tekan je kat sini. Okay, you tekan dekat gambar you, and then you tekan kat sini, you boleh ada skin toning. Skin toning ni dia ada a few tau. Example, I pergi white, dia nampak macam brighter sikit. Okay, dia ada warna pink, nampak macam you know color macam pinkish sikit, bluish, you know, nampak ada bluish. And then tan lah macam warna orange sikit. Alright, example, you pun boleh buat skin smooth. Maksudnya kat sini kalau muka ada kita banyak jerawat kan, kita naik sikit, tau, nampak tak flawless je muka yang ada jerawat. Tengok, ni normal, ini dia flawless dia. Macam artis you all gitu. And then dia ada shine remover juga, shine remover. So maksudnya ni before, ni after. And then ini kalau nak putihkan gigi, putihkan gigi, siapa yang gigi kuning tu bolehlah putihkan gigi kat sini, tak perlu nak pergi apps. And then barang seterusnya, saya pun ada beli wireless microphone. Nama dia Saramonic. Ini I beli dekat Lazada je you all.
Tapi harga dia mahal sikit lah, 600 lebih. Tapi at least untuk kualiti kan. So you all boleh lah dengar suara kita orang. Boleh tu tidur malam pun boleh. Orang cakap apa, taklah rindu kita orang sangat kan. Gitu. Okay, apa ada dalam dia? Dia ada 2 set of microphone wireless. And then ini dia ada controller untuk on and off jugalah. Alright. Lepas tu dia datang dengan bag. Bag ni you all boleh bawa ke mana-mana saja. And then dia ada untuk wireless ni, mikrofon ni, dia ada mikrofon dekat sini juga tau. Okay. Tapi setengah orang, kalau orang tu tak suka macam benda ni macam terlalu besar, you nak gantung dekat baju you tu kan, dia come together with this one. Dia ada sekali dengan normal punya mikrofon. So basically you boleh je sambung mikrofon ni punya kat sini, and then clip dekat you punya baju. Ya. Lepas tu ni datang apa? Ya betul ni aku buat video ni. Ni charger dia. Charger type C. Okay guys, lagi satu. Apa kegunaan benda ni kan? Benda ni dia punya actually diorang panggil receiver ni, you boleh letak dekat you punya kamera ataupun you punya phone kalau you guna. Alright. And then microphone ni jauh 50 meter pun still boleh guna juga tau. So maksudnya tak perlu dekat-dekat pun boleh. So dia still can receive your punya suara dengan lebih jelas lah, walaupun korang duduk jauh dengan kamera. Itu je lah untuk hari ni saya punya unboxing barang-barang elektronik. Macam saya minta maaf lah saya cakap, sebab saya memang barang-barang elektronik ni tak pandai. So I try lah, I try to be okay, ala-ala gitu. So at least something that maybe if you guys are looking for camera ke microphone ke, you boleh look at this brand lah basically, Saramonic and also Sony ZV-1. Okay, thank you guys for watching, and jangan lupa like, subscribe and also share our video, and comment juga kalau something that we need to improve. Okay, bye.